Audio News Today. Audio News Today, edisi 20 Mei 2020, jam 8 pagi. 6 kes positif COVID-19 direkodkan di Sabah setakat semalam, menjadikan jumlah keseluruhan kes positif sebanyak 337 kes. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Datuk Frankie Poon Ming Fung, dalam statusnya di Facebook berkata, 6 kes terbaru itu membabitkan 4 kes di Kota Kinabalu, Tuaran dan Kinabatangan, masing-masing 1 kes. Manakala jumlah pesakit yang sembuh seramai 2 orang dengan bilangan kumulatif 302 orang setakat ini. Jumlah pesakit yang masih menerima rawatan pula seramai 30 orang dengan 5 kes adalah pesakit yang dirawat semula. Lain-lain daerah tidak mencatat sebarang peningkatan kes dan angka kematian akibat COVID-19 di Sabah kekal 5 kes. Penerbangan membawa pulang pelajar Institusi Pengajian Tinggi IPT ke Sabah akan bersambung semula hari ini selepas ditangguhkan Isnin lalu. Menteri Pelajaran dan Inovasi Negeri, Datuk Dr. Yusof Yaakob dalam kenyataan media berkata, 4 penerbangan dari Kuala Lumpur dan Sarawak akan tiba hari ini membawa pulang 1,027 pelajar. Ini akan diikuti 4 lagi penerbangan pada Khamis melibatkan 906 pelajar. Penerbangan seterusnya dijadualkan pada 27 dan 28 Mei ini, manakala tarikh penerbangan berikutnya akan diberitahu kemudian. Sementara itu, Datuk Dr. Yusof berkata, walaupun hasrat kerajaan negeri adalah membawa pulang semua pelajar sebelum sambutan Aidilfitri dan Pesta Keamatan, perkara tersebut tidak dapat direalisasikan berikutan kekangan pusat kuarantin dan keperluan memenuhi prosedur operasi standard SOP Jabatan Kesihatan Negeri. Beliau turut berterima kasih kepada Kerajaan Persekutuan kerana bersetuju dengan cadangan agar semua pelajar IPT Sabah menjalani persampelan COVID-19 terlebih dahulu sebelum kembali ke negeri ini. Keputusan itu merupakan jalan terbaik bagi mengatasi masalah kekurangan dan kesesakan pusat kuarantin di Sabah kerana pelajar yang balik dengan keputusan ujian COVID-19 negatif akan dibenar meneruskan baki tempoh kuarantin di rumah masing-masing. Skim harga maksimum musim perayaan untuk 11 barang kawalan bagi sambutan Aidilfitri akan bermula hari ini selama 15 hari sehingga 3 Jun. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Alexander Nanta Linggi berkata, untuk Pesta Keamatan dan Hari Gawai pula, masing-masing turut melibatkan 11 barang dan akan bermula pada 28 Mei sehingga 3 Jun. Antara barang yang ditetapkan harga maksimum bagi sambutan Aidilfitri ialah ayam hidup, ayam standard, telur ayam grade A, telur ayam grade B dan daging lembu tempatan. Bagi Pesta Keamatan pula, ayam hidup, ayam standard, telur ayam grade A, telur ayam grade B, daging khinzir, perut dan daging khinzir, daging dan lemak. Untuk hari gawai, ayam hidup, ayam standard, telur ayam grade A, telur ayam grade B dan daging khinzir, daging dan lemak. Datuk Alexander Nanta juga mengingatkan peniaga agar beretika dalam menjalankan perniagaan, sementara pengguna disaran tidak melakukan pembelian berlebihan yang boleh memberi tekanan kepada harga barangan. Sepanjang pelaksanaan skim ini, penguatkuasa kementerian akan digerakkan bagi memantau pasaran dan tindakan tegas akan diambil terhadap peniaga yang ingkar peraturan skim harga maksimum tersebut. Program biodiesel B20 sektor pengangkutan di Sabah dan Sarawak dilaksanakan pada tarikh baru berikutan pandemik COVID-19 dan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Menteri Pengusaha Perladangan dan Komoditi Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali berkata, pelaksanaan program itu di Sarawak kini ditetapkan pada 1 September tahun ini berbanding jadual sebelum ini iaitu April, manakala di Sabah pada 1 Januari 2021 berbanding yang ditetapkan sebelum ini pada Ogos 2020. Tarikh pelaksanaan program itu di Semenanjung yang ditetapkan pada 15 Jun 2021 sebelum ini tidak berubah. Datuk Dr. Muhammad Khairuddin berkata demikian selepas mesyuarat bersama wakil daripada syarikat petroleum bagi membincangkan isu semasa dan pelan pelaksanaan program biodiesel B20 sektor pengangkutan di Putrajaya. Jelasnya pelaksanaan
program berkenaan pada tarikh baharu terpaksa dibuat kerana pandemi COVID-19 dan pelaksanaan PKP memberi kekangan kepada projek menaik taraf 35 depo adunan yang diperlukan bagi pembekalan adunan diesel B20. Kerajaan negeri memperuntukkan kira-kira 3.5 juta ringgit bagi kerja-kerja pembaikan masalah saluran paip pembentungan termasuk mendapan tanah yang berlaku di kilometer 7.5 Inanam. Menteri Pembangunan Infrastruktur Dato' Peter Anthony berkata, kementeriannya telah mengerahkan jabatan bertanggungjawab untuk melakukan kerja-kerja membaiki kerosakan terbabit dalam kadar segera demi memastikan keselamatan pengguna jalan raya. Katanya mendapan tanah itu berlaku susulan hujan lebat sejak 3 hari lepas. Tambahan pula dengan keadaan saluran paip pembentungan di kawasan berkenaan yang didapati sudah terlalu uzur dan rosak. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas meninjau kawasan mendapan tanah itu di Inanam. Dato' Peter berkata kementeriannya akan menggunakan kaedah terkini bagi menyelesaikan masalah pembentungan di sepanjang 9 km di daerah itu termasuk menggantikan saluran paip baharu di kawasan terjejas. Kumpulan gajah yang dilaporkan menceroboh ladang peneroka di Felda Sahabat 2, Tungku Lahad Datu sejak seminggu lepas memusnahkan kira-kira 7,584 pokok kelapa sawit yang diusahakan peneroka di tanah rancangan itu. Pegawai Jabatan Hidupan Liar JHL Negeri di Lahad Datu, Sylvester Simon berkata, perkara itu dimaklumkan sendiri oleh pengurus ladang di kawasan itu dengan jumlah kerugian mencecah RM700,000. Jika tidak ditangani, kerosakan dijangka meningkat. Sehubungan itu, usaha mengusir gajah yang dilihat dalam 60 ekor itu perlu dilakukan supaya gajah tersebut keluar daripada ladang Felda. Terdapat 3 kumpulan gajah iaitu kumpulan pelita, cendrawasih serta tungku yang habitatnya di hutan rizab hidupan liar Tabin berada di dalam ladang peneroka terbabit. Sylvester berkata demikian kepada pemberita di Lahad Datu. Menurutnya, gajah pigmi Borneo yang menggemari kawasan ladang itu cenderung mencerobohinya kerana laluannya dekat iaitu 10 km dari hutan rizab hidupan liar Tabin selain didorong sumber makanan yang boleh diperoleh daripada aktiviti pertanian di ladang itu. Sekian berita Audio News Today disampaikan Konstantin Palawan.